Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Saya Dr. Mauzi. Hari ini kita bincang tentang penyelesaian masalah melibatkan persamaan garis tangen dan garis normal. Okey. Ini contoh soalannya. Diberi persamaan garis lingkungan sebagai y sama dengan punca kuasa 2 x tambah 1. Okey. Ini adalah inilah yang kita katakan persamaan lingkungan tersebut yang kita maksudkan. Okey, ini persamaan ni. Garisan ini okey, lengkungan ini okey. Dan suatu garis tangen pada titik A, ini adalah titik A yang kita maksudkan, dan bersilang pada pasi X dengan pasi X di titik B ni, ini dia bersilang titik B. Okey. Dan suatu garis normal pada titik A, ini garis normal, okey. Ini garis tangen. Ini garis normal ni. Garis normal. Mengapa garis normal? Garis normal dengan garis tangen ni sebab garis tangen ni bermaksud dia menyentuh pada A. Menyentuh lingkungan ni. Lingkungan ni. Ni kalau saya lukiskan semula okey, ini lingkungan ni ini lingkungan ni. Jadi kalau tangen maksudnya garisan tangen ni dia menyentuh di sini. Garisan ni. Okey? Manakala normal pula bermaksud dia akan memotong garis tangen tadi pada titik A dengan keadaan bersudut tepat. Ini sudut tepat ni. Itu maksud dia garis normal. Okey? Jadi diberi di sini garis normal ini memotong pada C. Okey? Carilah persamaan tangen pada titik A. Ni pada titik A, pada tangen kita nak cari persamaan ini. Okey? Dan kita nak cari pula yang B tu ialah persamaan normal ni, persamaan garis normal. Persamaan garis tangen ni dan persamaan garis normal. Okey, itu yang kita nak cari. Okey? Jadi macam mana kita nak cari penyelesaian okey? Penyelesaiannya kita diberi ni untuk A dulu kita diberi dengan y sama dengan punca kuasa 2 x tambah 1. Ini adalah persamaan lingkungan tu, okey? Persamaan lingkungan yang kita diberi persamaan lingkungan ni. Ni persamaan lingkungan ni, okey? Dan jangan lupa kita ada titik A kat sini tadi. Ingat tak? Ini ada titik A kat situ. Okey, jadi ada tangen kat sini. Gitu. Ada tangen kat sini. Ada tangen kat sini. Okey. Garis ni garis tangen ni yang kita maksudkan tadi, okey. Iaitu titik A ni yang kita kata titik A kat sini tu. Dan kalau kita nak cari kecurunan dia, kita kena buat pembedaan dulu. Kita kena bedakan dulu. Jadi ini kita tukar bentuk dulu menjadi kuasa setengah. Sama sajalah tu. Okey, jadi dy per dx sama dengan, kita bedakan dulu, kita akan dapat ni ke sini 1/2 x tambah 1 kuasa ni 1/2 tolak 1. 1/2 tolak 1 maknanya 1/-2 gitu Dan kita bedakan lagi. Gitu. Bedakan 2 kali bedakan di dalam. Ini kaedah dia lah Okay, dan ini kalau kita selesaikan, kita akan dapati 1/2 dia akan jadi x tambah 1 ni, kuasa setengah ni. Gitu. Dan darabkan dengan ni, kalau kita beda yang ni pula, kita akan dapat 1. Itu apa?
D per dx ni X tambah 1, kita akan dapat 1. Ni yang ni saja kita beda ni. Okey, dan kita kalau kita ubah bentuk dia menjadi 1 per 2 kuasa 2 X tambah 1. Begitu Okey. Dan kecurunan garis tangent. Okey. Kecurunan garis tangent pada A01 ni maksud dia kita ganti nilai lah. dy per dx ya, dy per dx ni sama dengan ni kita ganti x tu sama dengan kosong lah. X sama dengan kosong ni, X sama kosong ni. Jadi 1 per 2 kosong tambah 1, jadi begitulah. Dan jadi ini adalah 1, berarti 1 per 2 punca 021, dan ini adalah 1, jadi 1 per 2 gitu 1 per 2. Dan kecurunan ialah 1 per 2 lah. Okey, jadi persamaan tangent adalah bentuk arm. Okey, y sama dengan mx tambah c, dan m tu boleh sama dengan setengah sekarang, dan dia akan jadi y sama dengan 1 per 2 x tambah c. Untuk mencari c, ganti titik tadilah, titik 01 tu dalam persamaan, iaitu apa? Iaitu apa dia tu? X sama dengan 0 dan y sama dengan 1. Maka 0 sama dengan 1 per 2 darab 1 tambah c. Dan kita dapati c sama dengan negatif 1 per 2. Okey. X kosong, salah di sini, X kosong. X kosong sini X kosong, y adalah 1 ni. Okey, y adalah 1. Terbalik. Jadi kita akan dapat c sama dengan 1. Jadi persamaan garis tangent adalah apa? Y sama dengan 1 per 2 x tambah 1. Gitu Okey. Dan kalau kita nak cari persamaan garis normal pula, persamaan garis normal. Jadi kita kena menggunakan formula ni iaitu kalau kita ada satu garis tangent dan kita ada garis apa tadi? Kita ada garis tangent dan kita ada garis normal. Dan kita tahu ini adalah sudut tepat antaranya. Jadi dengan sendirinya kecurunan garis tangent darab dengan kecurunan garis normal mesti sama dengan negatif 1. Itu formula dia, kena ingat tu. Okey, jadi kecurunan garis tangent tadi kita dah dapat berapa tadi? Kecurunan garis tangent adalah 1 per 2. Jadi 1 per 2 darab kecurunan garis normal sama dengan negatif 1. Jadi kecurunan garis normal sama dengan negatif 1 darab 2 lah, iaitu dapat negatif 2. Okey. Dan kita
kita mencari pula titik apa tu, titik mencari pula persamaan. Kita tengok persamaan bentuk am. Bentuk am. Okey, y sama dengan mx tambah c. Jadi m sudah dapat 2. Ini m dia adalah negatif 2. Jadi persamaan kita akan dapat y sama dengan negatif 2 x tambah c. Okey. Untuk cari c, ganti titik tadi. Ganti okey. Ganti titik tu, titik 01 tadilah. Ni. Titik ini kan titik A 01. Jadi titik 01 tu makna dia x sama dengan 0, y sama dengan 1. Berarti kita ganti y tu dengan 1 sama dengan negatif 2 darab 0 tambah c. Jadi kita akan dapat c sama dengan 1. Okey. Jadi kita akan dapat macam mana? Persamaan y sama dengan negatif 2x tambah 1. Ini adalah persamaan garis normal. Okey. Dah dapat dah B, jawapan B sama dengan garis normal. Macam mana pula kita nak cari luas? Untuk cari luas segitiga ABC sama dengan berapa? Berarti kita kena cari titik dia. Okey, titik A kita dah ada. A ialah 0, 1. Jadi yang kita tahu ialah B dan C. Okey, kita nak cari B tadi, kita tengok ini adalah B, ini adalah C Ini adalah C dan ini adalah B. Jadi sekarang untuk cari C, kita gunakan garis normal. Dan untuk cari B, kita guna garis tangent. Okey. Kita ada garis ini Kita ada garis ni. Gitu lebih kurang Ini adalah apa? Gitu Jadi kita ada nampak kat sini. Ini adalah apa tu tadi? Ini adalah apa tadi yang kita tandakan sebagai B dan C. Okey. Sini adalah B, di sini C, di sini A. Macam mana nak cari B? Jadi untuk cari B, kita guna persamaan tangent. Persamaan tangent adalah sebagai berapa tadi persamaan tangent? Y sama dengan 1/2x tambah 1. Gitu persamaan tangent. Persamaan tangent adalah Y sama 1/2x tambah 1, dan persamaan garis normal adalah Y sama dengan garis normal adalah sama dengan negatif 2x tambah 1. Okey, jadi kalau kita nak cari B, kita gunakan garis tangent nak cari B ni. Kita nak cari B ni. Okey, kita kena guna persamaan tangent Persamaan tangent ni Y sama dengan 1/2x tambah 1. Okey. Dan untuk tu kita nak cari B, berarti pada kedudukan B kita kena ingat B adalah titik apa? X-nya ada nilai. X-nya X1, 0 lah, Y kosong. Sebab ini adalah paksi X. Paksi X ni. Paksi X mana dia? Nilai Y-nya kosong. Berarti Y-nya kosong, makna dia Y sama dengan kosong, X sama dengan X1 lah. Kita nak carilah.
Jadi kosong sama dengan 1/2 X 1 tambah 1 lah. Ni katalah XA lah sorry. Kita buang lah sini. Kita patut X lah. Kita cari X lah senang. Tak payah tanda lah. Kita cari X. Begitu Okey, jadi kita cari X tambah 1 gitu. Jadi kalau kita nak cari ni 1/2 X 1/2 X sama dengan negatif 1 dan kita akan dapat X sama dengan negatif 2. Jadi titik B adalah apa? B adalah negatif 2,0. Gitu. Dan nak cari titik C pula, kita kena guna garis normal. Garis normal adalah Y sama dengan garis normal adalah Y sama dengan negatif 2X tambah 1. Dan kita ganti, ingatlah titik C itu, titik C ni, titik C itu adalah titik X, kosong juga sebab Y nya kosong juga. Sebab titik C ni Y nya kosong sebab ni paksi X. Ingat tu. Jadi kita akan dapat gantikan apa tu? Y sama dengan kosong dan ke dalam tu dan X adalah yang kita nak carilah. Jadi kita akan dapat kosong sama dengan negatif 2X tambah 1 dan kita akan dapati 2X sama dengan 1 dan X sama dengan 1/2. Okey. Dan kita akan dapatilah di sini titik C itu sebagai titik C itu sebagai apa? C sebagai titik apa? Ni. C adalah titik C itu sebagai titik 1/2, gitu C. Jadi kita dah dapatlah dua-dua titik tu. Jadi sekarang kita dah dapat titiknya apa? B. Kita dah dapat titik tu. B adalah A dulu. A adalah titik 01. B adalah titik B titik apa tadi? B adalah titik negatif 20. Negatif 20 dan C adalah titik apa tadi? C adalah titik setengah kosong per 20. Okey. Jadi kita guna formula tu lah, formula jarak ni. Dan kita ingatlah bentuk di sini adalah A, B dan C duduk sini. Gitu. Dan ini sudah tepat. Berarti kita kena cari AB ni berapa dan AC ni berapa. Okey. A, B, C. Okey. Di sini B salah. Di sini B. Di sini C. Di sini C. Di sini C. Gitu. Okey. Jadi kita nak cari AC dan AB. Jadi AB berapa? Jadi kita guna formula tu. Ingat tu jarak contohnya AB sama dengan ni X1 okey tolak X2 kuasa 2 tambah Y1 tolak Y2 kuasa 2. Ingat tu. Okey, dan gantilah jarak AB ni, jarak AB sebagai berapa AB ni? B, kalau kita kata A dengan B, AB kita ambil X dulu. Okey, di sini kosong tolak 2 tambah 2 lah jadinya. Kosong tolak 2 dapat kuasa 2 tambah 1 tolak kosong. Kita akan dapat 4 2 kuasa 2 4 tambah 1 kuasa 2 lah dan kita akan dapat 5 unit Okey, dan jarak AC pula. Jarak AC adalah apa?
Di antara titik C tu lah. A dengan C lah. A dengan C. A di C. Sama juga. Kosong tolak 1/2 kuasa 2 tambah 1. Ni 1 dengan kosong ni. Ni kosong dengan 1/2 ni. Tengok ni. Okey. Dan kalau kita lihat tu, kita akan dapat punca kuasa 2 dan sini adalah ingat tu ni negatif setengah kuasa 2 ni. Ni negatif setengah kuasa 2. Kuasa 2 ini dia akan jadi negatif setengah tu negatif darab 2, negatif kuasa 2 dapat positif, dan 1/2 ni 1 kuasa 2, 2 pun kuasa 2, berarti dapat 1/4 gitu. 1/4 Okey. Dan tambah di sini ialah 1 kuasa 2. 1 kuasa 2 adalah 1. Dan ini kita akan dapat ni kita, kalau kita samakan penyebut, dia akan jadi 4. 1 tambah 4 1 tambah 4 dia akan jadi 5/4 gitu unit. Jadi kita dah ada jarak AB sebagai punca kuasa 5 dan jarak AC sebagai punca kuasa 2 kau tadi kuasa 2 5/4 gitu okey. Jadi sekarang kalau kita nak cari luas adalah 1/2 darab panjang tapak darab tinggi. Darab gitu Jadi kalau kita lihat ni 5 tu bermaksud 5/1 lah Jadi kita boleh buat gini sebenarnya, 1/2 darab, tengok 5 4, dan 5 ni kita darab dengan 5, 4 darab dengan 1 lah, jadi gitu. Okey, dan ini kita akan dapati 1/2 darab punca kuasa 2 25/4. Dan ini 25 ni boleh diselesaikan sebab dia jadi macam ni 1/2 darab 25 per punca kuasa 2 4. Dia jadi gitu. Dan ini dia akan jadi sama dengan 1/2 darab 5/2. Jadi dapat 5/4 unit persegi. Itulah. Dan kita dapatlah luas 5/4 unit persegi. Berarti terjawablah kita punya soalan tadi. Cuba kita tengok soalan ni. Pertama kita nak cari persamaan garis tangent. Dan yang kedua persamaan garis normal. Dan yang ketiga ialah luas segitiga ABC. Jadi itu saja. Dan kita jumpa lagi lain kali. Sekian. Assalamualaikum dan terima kasih semua.